Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda sedang menyaksikan abdshahrom channel. Dah lama aku tak buat video, jadi hari ni aku nak lepas jian. Dah hampir 2 bulan aku tak buat vlog. Jadi hari ni aku nak buat motor vlog pasal segala soalan yang ditanya oleh subscriber tentang motosikal Brixton ni. Jadi aku akan jawab di atas motosikal ini. Jadi semua persoalan itu aku akan jawab dengan tulisan di bawah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Cuaca cantik hari ini. Matahari keluar dengan terangnya.
sampai sini video aku kali ni. Jadi korang jangan lupa tolong like, share, komen dan subscribe channel ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum.